Assalamualaikum guys. So, kenalkan, saya ialah Amirul Aizad. Kami daripada Quadtech Enterprise. So, hari ini kita akan kenalkan anda mengenai apa itu drone dan juga macam mana anda nak kenal mana satu toys grade, mana satu hobby grade dan juga mana satu professional grade. First, kita akan terangkan mengenai apa itu toys grade drone. First, yang korang akan perlu tahu ialah range harga. Jadi, bagi toys grade drone, range harga bermula daripada serendah RM80 sehingga lebih kurang dalam RM1,000. Dan biasanya, masa penerbangannya maksimum dalam 12 ke 15 minit sahaja. Dia punya kamera biasanya tidak melebihi daripada 8MP kamera, yang mana kualiti kamera dia taklah terlalu lawa, tapi boleh lah untuk yang baru nak try. Dan build quality biasanya dia akan ringan. Okay, korang boleh main campak-campak pun. Itu ialah apa yang anda perlu tahu mengenai toys. Dan bagi siapa yang baru nak main dengan toys, make sure korang cari between budget RM80 ke dalam RM200 supaya korang tak rasa rugi bila baru nak main. So, bagi siapa yang dalam bidang fotografi, mungkin korang nak kahwin ataupun korang nak bawa travel, korang boleh pilih ialah model prosumer drone. Contoh yang pertama ialah seperti DJI Spark. Jadi bagi prosumer drone, antara kelebihannya ialah kualiti kamera yang lebih lawa, range yang lebih better, iaitu bagi prosumer bermula daripada 2 sehingga 7km range dan boleh pergi lebih lagi. Kebanyakannya akan ada sensor seperti optical sensor, okay, infra sensor di hadapan dan juga sonar sensor. Range harga bagi model-model seperti ini daripada RM1,600 dan boleh mencas sehingga ke RM5,000. Bagi DJI Spark, combo set lebih kurang dalam RM2,400. Bagi sesiapa yang nak lebih lama flight time, apa yang korang boleh buat ialah korang boleh pilih model DJI Mavic. So, antara kelebihan Mavic, masa penerbangan dia boleh mencecah sehingga 27 minit. Range penerbangan dia boleh cecah 7km. Ini dah paling jauh lah antara semua. Dan juga kamera dia ialah 3-axis gimbal. Jadi, bagi siapa yang perlukan model yang lagi better dan juga untuk kegunaan profesional lebih sikit, apa korang boleh pilih ialah model DJI Phantom 4. So, antara kelebihan DJI Phantom 4, kamera lagi stabil, range yang lagi selamat dan juga dia punya sensor yang agak lagi bagus daripada DJI Mavic. Antara dia ialah dia ada optical sensor, sonar sensor dan juga optical sensor di hadapan. Jadi, bagi siapa yang dalam bidang fotografi ataupun korang nak kualiti yang lagi better, inilah option anda. Alright guys, so korang mesti pelik, apa benda atas kepala ni? Alright, ini ialah apa yang kita panggil sebagai FPV Google. Jadi dalam industri drone, kita ada juga apa yang dipanggil sebagai hobby grade drone, yang mana kegunaan hobby grade drone ialah sama ada untuk aerial fotografi menggunakan drone yang di custom ataupun untuk racing drone seperti ini, yang mana ialah kategori micro. Jadi bagi model-model seperti ini, korang boleh custom daripada A sampai Z. Apa maksudnya? Maksudnya kamera korang boleh tukar, frame boleh tukar, board boleh tukar, motor boleh tukar, remote pun boleh tukar. Jadi bajet dia berapa? Kebiasaannya bermula daripada RM1,500, tapi boleh mencecah kepada RM7,000 ke RM8,000 bergantung kepada owner. Jadi bagi siapa yang baru nak bermula, korang bolehlah belajar slow-slow mengenai apa spek yang perlu ada pada drone. Yang paling penting, korang kena ada skill. Kalau drone korang dah mahal, korang tak ada skill, tak function. Macam saya. Right guys, tu saja pada topik minggu ini. Pada episod yang seterusnya, kita akan membincangkan lebih lanjut mengenai toys grade drone. Jadi pada mereka yang berminat, korang bolehlah follow kita orang, check link di bawah ataupun korang boleh follow kami di Quadtech_official. Okay, tu saja.